pelan-pelan jalan. Pelan-pelan jalan. Bim lah, pasal bim 2 tu lambat naik. Jadi bim 2 tu tak tahu lori siapa yang dapat tu. Pami kat Rawang lah, lama tu. Tapi bim tu lambat lagi. Dia cakap petang baru boleh naik. Aizam bim 3, Junaidi bim 4. Jadi bim 5, bim 6 yang ada isi kat line 8. Bim 2 dekat lain berapa tu belakang tu? Ha, kat belakang.